preguntáis? Saiu tu se daha usa de yude yauga daha. Quarpati faran habandata kubal sanguar habanda magata ulaukawal waida walkwaswang haiwa si bargwa saiu. Tu si da hamagata. Tu miauga. Winjara nartar lajars. Ti lauka saquam. Mu sanu. Jausman.
Oh!
Marwa? Su. Rashtar. Mai duash duash guash.
Vaya, Shan. Guarsta, takar su wantar. Salu a guash mastakar. Adus, Sharta. Sanchi más, más vaya. ¡Brasta! Thank you.
Udaha! Dig Wayarsh! After Kaidam. Winja Bal. Yau Yauda. Sanway! Sachi Satyaha!
Marca acá. Thank you.
Yeah.